1 minute remaining. Dengar, tengah plan, dengar, tengah plan tak? Diam je. Kena rindu dah sial. Padah tu. Kau stun. Okay, nice. Ada satu dulu. Yes! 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 Lu gila mami, Jack. Bomb defused. Itu clip Asya. One round finish. Do not let them win. Itu dia orang tinggal dia ada boleh buat. Switching sides.